Dalam video ni, saya nak discuss topik-topik ataupun soalan yang akan keluar dekat dalam awak punya UPS 2 nanti. So, sila pay attention sebab apa-apa yang saya discuss kat sini memang akan keluar dekat dalam awak punya UPS 2. So, please take note. Okay, so first question. So, the Mendel law states that alleles are separated during meiosis. So kat sini dikata allele separated. So asalkan berkenaan dengan separated, so ini adalah segregation. Okay. So kalau segregation, so itu adalah Mendel punya first law. So ingat tu. Kalau pasal segregate, itu adalah separate. So itu adalah Mendel punya first law. So, untuk independent assortment, so assort ni susun. Susun maksudnya align. Okay. So, kalau pasal susunan, susunan of allele, so allele yang akan align, so itu barulah independent assortment, iaitu Mendel punya second law. So, dua ni tak ada kaitan. So, dua ni bukannya berkaitan dengan Mendel law. So, ini adalah jenis test. Jenis cross. So, this is type of cross. Okay. So, ingat. Kalau pasal Mendel law, ada dua. Kalau untuk allele separate, itu adalah segregation. Kalau pasal allele tu bersusun, ataupun sepasang allele yang bersusun, itu adalah alignment, iaitu independent assortment. So soalan ni pasal cross, type of cross, iaitu ingat tadi ada dua jenis type of cross, sama ada test cross ataupun self cross. So self cross kadang-kadang dia guna perkataan self pollination. Okay, yang penting nampak dua-dua ada perkataan self. So itu adalah self cross. Maksudnya sesama diri sendiri. So self cross, sesama diri sendiri, biasanya merujuk kepada hetero darab hetero. So itu adalah self cross, hetero dengan hetero. So kalau test cross, test mesti cross di antara hetero dengan recessive. So ini baru test cross. So dalam soalan ni dia kata monohybrid test cross. So asalkan test cross, inilah dia, mesti hetero dengan homozygous recessive. Tapi dia tanya expected phenotypic ratio. So untuk dua jenis cross ni, ada dua jenis ratio akan hafal, iaitu kalau test cross, ratio dia mesti 1-1 atau 1-1-1-1. So ratio yang 1-1-1 ni, ini berkenaan dengan test cross. Okay. Cuma kalau ada 4 kali 1, so ini adalah untuk dihybrid. Soalan minta monohybrid. Okay, so ingat kalau monohybrid, dia punya test cross punya ratio, phenotypic ratio adalah 1-1. So ini baru monohybrid. So kalau ada 3-3 ni, so ini untuk self cross. Okay, lagi sekali saya ulang. Untuk jenis cross, test ataupun self cross, the main thing that you have to remember adalah dia punya phenotypic ratio. So kalau untuk monohybrid, ada dua huruf sahaja, 2 kali ratio sahaja. So monohybrid test cross 1-1, monohybrid self cross 3-1. Next, kalau dihybrid pula, dia punya ratio adalah dihybrid self cross 9-3-3-1. Kalau dihybrid test cross 1-1-1-1.
So 4 ratio ni make sure awak boleh ingat. Dan bezakan mana satu mono, mana satu di. Mana satu self, mana satu test cross. So next question. So a true breeding. So satu lagi term yang selalu guna adalah true breeding. Kalau true, mesti bermaksud homo darab homo. So itulah true breeding ataupun parental cross. Okay, kat sini kita nampak dia dah bagi tahu dah. A true breeding antara AA besar dengan AA kecil. So dua-dua homo kan, homo dominant dengan homo recessive. So itu adalah true breeding. So kalau true breeding mesti merujuk kepada parental cross yang P generation. So akan produce semua anak yang hetero in the F1. Okay. So kalau kita buat cross ni, bila dua ni cross, anak dia semuanya heterozygous. So ni adalah F1. So tadi adalah P. Okay. So next, dia kata self-pollination. Tadi saya dah kata dah. Kalau self-pollination merujuk kepada self-cross. Ada perkataan self tu maksudnya self-cross lah tu. So kalau self mesti hetero dengan hetero. So in this case, F1 dia adalah yang kita self-cross kan. Dia kata self-pollination between these offspring. These tu merujuk kepada hetero tadi. So akan produce which of the F2 generation. So mana F2 generation daripada hetero darab hetero. So ingat kalau hetero dengan hetero, monohybrid self-cross ratio mesti 3 nisbah 1. So itu ratio untuk self-cross 3 nisbah 1. So answer yang pertama, so ni salah lah sebab semua. Answer yang kedua pun salah sebab dia kata semua. So ratio dia mesti 3 ataupun mesti 1. Okay. So dalam ratio 3 nisbah 1 ni, so 3 ni yang dominant. Plus hetero. 1 ni yang recessive. Okay, so in this case, dia kata 1/4 A besar A kecil. So 1/4 adalah hetero. So salah lah. Okay, sebab daripada 3, 1/4 yang dominan iaitu A besar 2/4 yang hetero A besar A kecil. So yang recessive mestilah 1/4 A kecil. Okay, so jawapan dia adalah yang ni, 1/4 homozygous recessive. Okay, next question. Which of the following is an example of co-dominant? So kalau co means both. So both dominant, iaitu both are fully expressed. So ada satu je example untuk co-dominant allele, iaitu MN blood type. So ingat, kalau co-dominant, example dia adalah MN blood type. Okay, so human height ini kalau example untuk polygene. Hemophilia untuk sex link. So flower color ni untuk incomplete dominant.
So yang ni kena hafal. Asal kodominan mesti pasal MN blood type. So itu untuk chapter 4. So next untuk chapter 5. So first question, which of the following true, yang betul untuk DNA and RNA polymerase? So these two are enzymes. So asal ada ASE itu merujuk kepada enzyme. So ada dua enzim, DNA polymerase, RNA polymerase. So first, DNA polymerase bind to DNA at promoter. So salah. DNA polymerase bind kepada origin, bukan promoter. RNA polymerase yang bind dekat promoter. So statement yang first ni terbalik. So dia adalah salah. So DNA polymerase bind origin, RNA polymerase yang bind dekat promoter. So second, DNA polymerase use one DNA strand as a template. Salah. So RNA polymerase uses two DNA strand as a template. Pun salah. Ingat, DNA polymerase untuk replication. So dalam replication ada dua. So ni sepatutnya dua strand of DNA as a template. So DNA polymerase uses dua strand of DNA as a template. So RNA polymerase yang uses one as a template. Okay, replication dua-dua DNA strand sebagai template. Transcription satu saja sebagai template. So next, both enzymes synthesize new polynucleotide strand by adding nucleotide from 3 to 5. Ingat, asalkan adding, tambah maksudnya synthesize. So kalau synthesize mesti 5 ke 3. Wajib. Asalkan synthesize mesti 5-3. Tak kisahlah enzim apa pun. DNA polymerase ke, RNA polymerase ke, primase ke. Asalkan synthesize mesti 5-3. Okay, 3-5 ini merujuk kepada reading. Reading the template. So itu adalah untuk reading template 3-5. Kalau tambah, synthesize mesti 5-3. Okay, so yang nombor 3 ni betul. Kalau tambah, mesti 5-3. Next. In DNA replication, DNA polymerase adds free to make complementary DNA. So, untuk make DNA, mestilah kena guna DNA nucleotide. Okay, so ni adalah betul. So RNA nucleotide itu untuk buat RNA. So to produce RNA. So gunalah RNA nucleotide. So kalau nak buat DNA, gunalah DNA nucleotide. So in this case enzyme pun DNA polymerase. Lepas tu DNA replication. Mestilah untuk buat DNA. Dengan menggunakan DNA nucleotide. So, yang first ni kena pay attention. DNA nucleotide ke RNA nucleotide? So, amino acid, this is to make protein. Okay, tak ada kaitan dalam cerita ni. So, glucose. Itu adalah untuk karbohidrat. Next, gene expression. So gene expression is another term for protein synthesis. Sama maksud. So protein synthesis or gene expression is a process of converting genetic information. So ingat, genetic information mesti simpan di dalam DNA. Itu function of DNA.
So information stored in DNA into mRNA. So information mesti daripada DNA masuk mRNA. So proses pentukaran itu kita panggil sebagai transcription. And then into polypeptide ataupun protein, benda yang sama, by translation. So this is the correct answer. Okay, ingat flow information tu, central dogma, mesti DNA ke mRNA ke protein. Wajib. So DNA mRNA adalah transcription. So mRNA kepada protein, inilah baru translation. So inilah kita panggil sebagai central dogma. Okay. So arah dia mesti DNA mRNA, mRNA protein. So DNA mRNA proses transcription, mRNA protein proses translation. So if a DNA sequence contain 5', so this is the base sequence from 5' to 3' direction. So how many codon in the complementary mRNA sequence? So ingat, codon merujuk kepada 3 base untuk satu codon. So 3 base, 1 codon. So maksudnya whatever number of bases dekat DNA tu, awak bahagi 3. So dapatlah jumlah codon. So in this case ada 3 codon. Okay, so jumlah 3 bases on DNA akan sama dengan jumlah codon dekat mRNA. So jawapan dia 3. Mesti 3 bases untuk satu codon. Next, if mRNA sequence contain 6 codon. So sekarang soalan ni terbalik daripada yang tadi. So mRNA ada 6 codon. So ingat, satu codon ada 3 bases. So ada 6 codon. So how many amino acids in the polypeptide chain or in the protein? So sekarang dia tanya berapa amino acid kalau ada 6 codon. So satu codon sama dengan satu amino acid. Kalau tadi satu codon 3 base. So kalau antara codon dengan amino acid, satu codon, satu amino acid. So ada 6 codon, so maksudnya 6 amino acid. Okay, ingat base dengan codon dengan amino acid ada 3 yang awak kena ingat dia punya persamaan dia. 3 bases, 1 codon. 1 codon, 1 amino acid. Okay, last question. So if mRNA sequence from 5 to 3 adalah ini, so what is the base sequence for the DNA template? So dua benda yang awak kena take note. First is the direction. Second is the bases. Iaitu ingat, kalau DNA dia ada thymine. So kalau mRNA ada uracil. Okay, so dua benda. So kalau mRNA dia adalah 5:3, so dia punya DNA mestilah terbalik daripada mRNA tu. So DNA dia mesti 3:5. So itu the first thing yang awak cari. So tengok mRNA di atas 5:3.
So DNA dia akan jadi 35 sebab dua strand ni adalah complementary to each other. Okay, so dalam jawapan awak pilih cari dulu mana yang arah dia 35 sebab dia minta basis on the DNA. So kalau dia bukan 35 maksudnya dia adalah salah. So salah. So the first thing awak kena buat. Second, cari yang ada timing bukan yang uracil. So dalam pilihan jawapan ni dua-dua ada timing. So maksudnya dua-dua adalah DNA. Okay, next. Satu lagi adalah mRNA dengan DNA template mesti complementary. Maksudnya kalau mRNA ada U, dia punya DNA mesti ada A. So inilah complementary, berpasangan. So baca base sequence mRNA di atas. First adalah A. So pasangan dia mestilah T. So next U, pasangan mestilah A. G, pasangan mestilah C. Tengok dalam pilihan jawapan. So this is yang complementary with the DNA. So pilihan yang kedua ni pun salah. Okay, ingat, so nanti untuk UPS, soalan akan lebih kurang macam ni. So sila take note of all the points yang saya dah bagi tahu ni. So ada 10 soalan sahaja untuk UPS nanti.